hari ini kita akan belajar tentang bagaimana kita nak set Turnitin assignment dalam EUM online learning session. Okay, first of all, we have to access online learning from our portal and direct to this page. Okay, click this one. Okay. Then choose your class. If let's say 212 BPME 3033 kumpulan D e-commerce. Okay. So you just click. Then turn editing one first stage. Okay, after that you have to add the resources or activity. Okay, click this one. So there are two type of assignment. One is assignment, another one is a Turnitin assignment. So what is the difference? So assignment is just a tool to upload assignment. It means once you set, your student will upload the assignment. Tapi Turnitin assignment ni adalah agak berbeza dengan assignment di sini. So, kalau klik Turnitin assignment ni, okay, fungsi utama dia adalah kita boleh check Turnitin ataupun similarity index setiap pelajar. So, apa yang kita perlu buat adalah kita perlu klik dan buat setting. Okay. Pertama, kita kena namakan Turnitin assignment. Okay, satu. Lepas tu, kita perlu tuliskan. Jika apa-apa, ada apa-apa instruction, kita boleh tulis di sini. Okay. Untuk makluman pelajar. Okay. Anda perlu dan type saja. Okay. Apa yang perlu. Okay. Kalau anda nak upload apa-apa video, anda boleh upload juga. Misalnya kalau boleh klik di sini, boleh record video ataupun boleh record voice di sini. Misalnya kalau klik di sini, kita boleh start recording. So, saya recording fail kerana saya menggunakan kamera sekarang. Okay. So, lepas tu anda boleh masukkan terus di sini. Okay. So, display description on course page. So, apa yang anda tulis di sini akan dipaparkan di halaman page utama. Okay. So, yang ini submission type. Jika anda tidak faham, anda boleh klik di sini. Apa maksudnya? Submission can be made in two different format. Copy and paste or file upload. So, mana satu nak? Kalau pelajar nak file upload, maka kita perlu pilih file upload. Kalau setakat nak type dan submit, text submission. Okay, file upload. Dan berapa part? Maksudnya satu ke dua ataupun tiga. Okay. Ini. Dan ini pula ialah size. Kadang-kadang 100 MB untuk dokumen agak tinggi jugalah. Kalau video, lain cerita. Tapi untuk Turnitin assignment ni, kita galakkan Word, bukannya video. Video tidak boleh check plagiarism. Okay. Okay. Kita boleh letaklah maksimum 100 MB. So, allow submission of any file type. Yang ini anda boleh letakkan, okay, ataupun letak yes or no. Okay, ya, apa maksudnya di sini? Okay, any file type maksudnya dia tidak boleh ikut suka hati, boleh upload anything saja. So dia ada fix. Contohnya Word boleh upload, PDF. So lebih baik kita letakkan, kita minta pelajar kita upload PDF ataupun Word, lebih bagus. Kalau PDF lagi elok untuk mengelakkan risiko virus, kerana Word ini boleh membawa sekali virus dalam file tersebut. Kalau PDF lebih selamat. Okay. Display similarity report to student, pastikan ini yes, kerana student akan nampak berapakah similarity report mereka dan mereka boleh sekali lagi upload apabila similarity mereka tinggi. So, misalnya kita set 20% similarity. So kalau similarity mereka ataupun plagiarism mereka 20% ke atas, mereka boleh upload again. Okay.
Okay, yang ni tak perlu. Yang ini automatically refresh similarity score and grades. Okay. Ini tak perlu. Grading pun tak perlu. So, yang ini kita perlu set. Okay, part 1. Okay, assignment part 1. Ataupun anda namakan sajalah. Satu file sudah lagi senang. Jangan minta student hantar lampiran, hantar tugasan asing-asing. Jangan. Kalau boleh, elakkan. Okay. So, kita boleh set hari ini, 2 Julai. So, sekarang. Dan kita boleh letakkan 9 Julai. Dan post date, kita boleh samakan dengan due date. Dan yang ini adalah perkara penting. Allow submission after due date. Kalau boleh, no. Maksudnya, kalau kita set 9 Julai, misalnya pukul 11.59. So, pada pukul 12.01, 10 Julai, pelajar tidak boleh hantar. Okay? Itu maksudnya. Kita boleh letaklah ikut kita. Okay. Okay, yang ini adalah generate reports immediately student cannot resubmit. So kalau boleh kan saya akan pilih yang ini. Maksudnya student can resubmit until due date. So 3 kali mereka boleh submit. Kalau kali pertama mereka hantar. Okay. Okay. Generate report until due date maksudnya sampai hari terakhir mereka boleh hantar untuk untuk check plagiarism. Sampailah mereka dapat mengurangkan plagiarism. Tapi after 3 kali submission, resubmission maksudnya kali pertama, kedua, ketiga, report ini akan generate. Maksudnya kali keempat tu report dia akan generate after 24 hours, not immediately. Okay. Kalau boleh yang ini, satu lagi store student paper, yang ini apa maksudnya ini? Standard repository dan institutional repository. So yang ini kalau boleh kita boleh letakkan standard repository. Maksudnya Turnitin will store a copy of the submitted document only in the standard repository. By choosing this option, Turnitin instructed to only use stored document to make similarity check against any document submitted in the future. Okay, misalnya kalau kita set macam ni, mungkin semester depan pelajar hantar assignment yang sama, kita boleh check. Okay, sistem akan check. Okay, standard repository. So no repository pun boleh. Okay, terpulang kepada orang. Okay, check against the student paper. Yang ini adalah check again the student paper repository when processing similarity report for paper. Okay, percentage may decrease if this is deselected. Okay, so kita boleh letakkan yes sajalah, biarkan. Check against internet. Okay, assignment yang dihantar itu akan check dalam internet. Apa-apa kandungan yang ada dalam internet akan diperiksa juga. Okay, check against journal. Nah, ini exclude bibliografi kalau boleh yes kan. Exclude kan bibliografi. Bibliografi di sini maksudnya references. Quoted material pun kalau boleh yes. Okay, quoted material maksudnya mengikut teori XYZ dalam inverted comma. Okay, double inverted comma, itu adalah quoted material. Kita boleh exclude because direct definition. Okay, direct definition. Dan kalau boleh kan, exclude small matches ni dalam satu ayat tu berapa perkataan yang perlu akan diambil kira ataupun akan diambil kira sebagai plagiarism. Misalnya saya makan nasi di pasar malam. So kalau kita set 3, apabila orang tulis saya makan di pasar pagi pada waktu cuti. So maksudnya ayat pertama dengan ayat kedua mungkin ada 3 perkataan yang sama. So dia akan detect. Sistem akan detect. Itu yang dimaksudkan exclude small matches. Kalau UUM mereka akan letakkan 5. Okay. This setting allow the instructor to choose to exclude matches that are not a sufficient length determined by the instructor from being considered when generating. Okay. This setting can be overridden in individual similarity reports. Nah, kita boleh kurangkan. Misalnya orang itu hantar, kita boleh kurangkan daripada 5 perkataan kepada 4 perkataan saja. So, plagiarism akan kurang. Saya boleh tunjuk tu. Nanti saya akan tunjukkan. Okay. So, kalau saya set 5. Yang ini semua ni, kalau kita nak set rubrik, kita boleh set rubrik.
Misalnya, kalau you nak set rubrik, launch rubrik manager. Kita boleh set kita punya rubrik dalam sistem ini terus. Dan kita boleh marking dalam ini. Tapi saya rasa tak perlu. Line-line adalah tidak apa. Okay. Kalau group, yang ini adalah kita boleh createkan group. Misalnya, kita boleh create. Tapi saya rasa saya tidak akan gunakan option ni. No groups. Okay. Restricted access, yang ini hanyalah untuk restriction. Contohnya kita tak bagi satu student tu hantar assignment. Kita nak block dia. Boleh di sini. Okay. Kita boleh buat. Add restriction, kita boleh tambah. Contohnya user profile. Kalau user profile, kita boleh letakkan. Okay. Choose equal to. So, apa nombor dia? Kita boleh letakkan. Tapi tak perlulah benda-benda ni. Abaikan saja. Activity completion. Tak perlu risau. Okay. Tags. Ini tag tak perlu. Kompetensi pun tak perlu risau. Okay. Save and return to course. So, akan wujudlah satu kolom di sini. Namanya assignment 1 dan untuk maklumat pelajar, anda perlu. So, ini adalah instruction yang kita bagi. So, kalau kita nak lihat bagaimana ia berfungsi, kita boleh klik di sini. So, ini. Kalau kita nak ubah di sini pun boleh. Tiba-tiba kita nak ubah 2 Julai ni, tak payah esok contohnya 4 Julai. Okay, esok ataupun lusa lah. Kita nak ubah di sini, boleh klik di sini. Kita boleh klik. Kalau tak mau, klikkan. Klik mana-mana, dia akan tutup sendiri. Okay. So, yang ini. So, apabila student upload, kita boleh nampak di sini. Similarity boleh nampak di sini. Submitted bila. Training paper ID, semua boleh nampak. Okay. Jom kita tengok. Contoh bagaimana ia akan dipaparkan apabila student upload. Okay. Saya switch kepada student. Okay. So, sekarang saya anggap diri saya sebagai student. Saya akan upload. So, student akan nampak macam ini. So, student boleh submit paper. Misalnya, submit paper di sini. Okay. Saya boleh upload lah. So, student perlu submit title. Misalnya, nombor matrik dia ataupun apa-apalah. Okay. Let's say assignment. E-commerce. Case study. Satu. So, dia boleh upload. Either upload ataupun drag and drop. Okay, kita boleh upload. I choose file. Misalnya, I ada satu file desktop. Okay, let's say I choose. Okay, yang ni. Upload. Saya add submission. Inilah cara student submit assignment. Okay, apabila upload, sistem tu akan upload. Okay, your submission accesses has successfully been uploaded to Turnitin. Ini digital receipt. Kita boleh beritahu kepada student kalau dia telah pun submit, dia boleh simpan kopi ini. Okay. So, kita tutup. Kita klik mana-mana, dia akan tutup. Okay. So, tengok. Terus tunjuk similarity. 100%. Saya memang sengaja letakkan satu dokumen yang copy paste dari internet. So, maka ia terus tunjuk similarity. So, apa yang student perlu buat adalah student boleh klik, okay, misalnya klik di sini. Okay. Student boleh klik di sini, di 100 tu, nombor 100 tu, klik di sini. Maka keluarlah di mana mereka copy. Okay, internet source semua keluar. Okay. Yang ni. So, kalau student dah download untuk mengubah apa yang mereka upload, mereka boleh download di sini. Klik current view. So, maka ia akan download full document. Contohnya, saya klik ini. Akan ambil masa sedikit. Okay. Preparing to download. Okay, saya download. So, yang ini akan download sebagai satu PDF. Okay, yang ini. So, akan download sebagai PDF dan mereka boleh nampaklah di bawah ni. Nah, ini cara student boleh check plagiarism. Okay.
Okay. Yang ini, yang tadi saya cakap. Tadi kan saya set 5 words. Okay, 5 words, sorry. 5 words. So, I boleh tukar di sini dan maka plagiarism dia akan kurang. Contohnya, saya letakkan 20 words. Maka, confirm plagiarism akan berubah. Tapi yang ini pasti takkan berubah pasal ini adalah perfectly I copy from internet. Okay. So, I boleh, let's say, kosong peratus ready. Okay, kosong peratus kerana saya letakkan 571 perkataan. Okay. Anda boleh letakkan peratusan juga. Okay, peratusan. Okay, tapi lebih baik words. Kalau UUM standard, 5 words. Okay. So, inilah caranya. Dan lepas student buat, so maka sebagai pensyarah, okay, sekarang saya switch kepada normal role. Okay. Saya boleh pergi ke sini apabila student hantar. Apa yang saya boleh buat adalah saya boleh download semua ni. Misalnya, saya boleh klik select all. Okay, select all. Normally akan ada 10 entry saja. Kalau pelajar dalam kelas tu ada 100 orang, so kita pilihlah sampai 100 ataupun all. So maka semua orang akan keluar. Tengok, ini senarai panjang ni. So macam ni, semua orang akan keluar. Okay, kita boleh download. Kita boleh download. Okay, all downloads. Dalam ini juga kita boleh notify non-submitters. Akan hantar email kepada mereka. Okay. Okay, saya download. Kalau selected, selected lah. Kalau original file, original file. Saya boleh download. Dia akan download dalam bentuk zip. Jika tak silap saya lah. Okay. File yang agak besar akan mengambil masa yang panjang. Okay, kalau ada 100 pelajar, maka ini. Dalam bentuk zip. Okay, dalam bentuk zip, terus buka macam ini. Okay. So, maka anda boleh unzip dan boleh menilai pelajar-pelajar tersebut. Okay, itu saja. Terima kasih.